Allah. Bongok lah. Terlepas. Babi, peti. Peti bodoh. Tapi yang Neo baru box tu kan? Bagus je. Aku dapat make it 30D. Bagus je. Bagus ke? Boleh lah. Aku pun dapat juga aku hujung bulan lah. Sebab apa? Hujung bulan lah. Make it 30D. Tukal. Casual pun nak make it. Oh, dapat free pula kan? Mak kau. Aku lose je dia tembak aku tadi. Pakai apa tu? Bukan bagi password. Tapi kau pakai apa tu? Bodoh. Bom lag apa bodoh ni? Babi ya dah ni. Bom budak ni lag. Wali lagi kelima nampak. Tek. Babi ya bawa si disling. Ayam. Tap, please. Ayam. Eh, foil. Babi, babi kau pakai apa lagi sakit pun. Diam lah, bro. Tak kini lah kini. Pusing lah. Kini mana babi kini? Mana aku tahu dia je aku tahu. Dia mute kan? Mus ada ke? Tak ada, tengah masuk kolam. A bomb has been planted.
tak padu nak set. Bodoh apa budak-budak ni. Ini ada pro pun. Nampak? Masa dia padu dia tahu kita tak rasa apa kefahaman ni. Mission accomplished. Sorry for body rocking. Gas kau kat atas ke? Ada tag tak? Atas tag. Babi pasal klemo hancur. Dia tak nak keluar. Oh, wow. Oi. Mana bodoh Harry? Eh, sel. Ui, cibainya ada ni. Tengok sikit. Lalu apa? Cicak kiri. Pada ni. Lalu. Dia pergi kau, dia pergi kau. Oh, jatuh. Ada debris, debris. Come on, come on. Situ, situ. Depan tu. New cycle. Oh. Oh, sikit lagi. Oh, ya. Kenapa? Ni aku dah noob lah, tau. Boom, boom. Dia babi. Kena, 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 kena. Oh, tak. Tengok amal, kita apa ni. Ada mah, ada mah, dia masuk, dia masuk. Habis aku pun nak cari TG. Ibu? TG bodoh. Tak best bodoh benda tu. Oh, mah. Belakang kau. Hai. Bodoh kan, belakang kau, bodoh bawah, bawah, bodoh bawah, bawah. Bodoh tu. Mana bodoh? Mana aku tahu, tak bodoh tu tadi. Kau boleh lepas macam tu, mak aku dah tak boleh sampai. Beri besok, bodoh. Ayam siar. Ukal.
Nak L? Nak L. Celak L, celak L. Dapat E. Macam tak guna je cakap dengan kau. Aku hidup lagi babi. Oh. Ada, ada, ada. Kau pergi mana bodoh? Kau sampai. Alah, alah, alah. Siapa ada? Kau seorang lah. Jangan set babi dah seorang pun kena. Ini dia acah-acah padu. Aduh. Eh, datang slow, slow. Bakai, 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 bakai. Datang babi. Mana babi? Janganlah set. Oh. Acah, datang. Turun. Depan babi. Kak sial. Depan ibu kena. Bapak kak kau mempakai. Diam babi. Diam babi. Ini pemain bodoh. Bising lah kau ni. Aduh, dalam house. Cekatap kat ini sama kat kan? Ingat ayam. Memang ayam baru. Mana dia? Malam main kat laptop ke? Tu je. Ya, bos. Eh, pantat. Tu ukal, ukal, ukal. Ukal, sumpah ukal. Woi! Oh, dia lag bodoh. Anjing. Dia lag kau pun lag 33. Bang. Cek lah. Cuma. MVP satu berbeza.